Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Siti Ansyah binti Syed Idris akan membentangkan um, pengasingan kuasa bagi subjek perbandingan pentadbiran awam. Di sini kita sedia maklum that pemisahan kuasa ataupun dikenali sebagai separation of power merupakan salah satu asas yang terpenting dalam sistem demokrasi moden. Konsep ini diperkenalkan oleh ahli uh, falsafah politik seperti uh, John Locke dan uh, diperincikan secara mendalam oleh Baron uh, dalam karyanya uh, The Spirit of Law pada tahun 1748 dan pemisahan kuasa ini bertujuan untuk memastikan kuasa tidak tertumpu kepada satu pihak sahaja sebaliknya diagihkan kepada tiga cabang utama iaitu eksekutif, legislatif dan kehakiman. Di Malaysia, prinsip ini diangkat melalui perlembagaan persekutuan bagi menjadi urus yang telus, accountable dan adil. Di sini terdapat tiga pembahagian teori pemisahan kuasa iaitu John Locke, Montesquieu, James Madison dan uh, bagi John Locke kuasa negara perlu dibahagikan kepada kuasa membuat undang-undang uh, iaitu legislative power Kuasa melaksanakan undang-undang, executive power dan juga kuasa persekutuan iaitu federative power. Dan untuk Montesquieu, kebebasan politik tidak akan wujud jika kuasa executive, legislatif dan kehakiman digabungkan dalam satu pihak. Dan seterusnya yang terakhir adalah James Madison, kepentingan pemisahan kuasa yang jelas untuk menghalang tirani majoriti. Okey dan seterusnya di sini kita dapat lihat terdapat tiga uh, pemisahan kuasa di Malaysia uh, menurut perlembagaan persekutuan iaitu eksekutif, legislatif dan juga kehakiman. Okey bagi uh, pemisahan kuasa dalam konteks Indonesia perlembagaan persekutuan Malaysia meletakkan Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara manakala kuasa pemerintahan diagihkan kepada tiga cabang utama uh, seperti yang diperkatakan tadi eksekutif adalah Perdana Menteri dan juga Jemaah Menteri yang menjalankan peradbiran negara. Seterusnya legislatif ini, parlimen yang terdiri daripada Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Seterusnya kehakiman. Kehakiman merupakan mahkamah yang uh, memainkan peranan untuk mentafsir undang-undang serta mengawal semak dan juga imbang terhadap uh, eksekutif dan juga legislatif. Namun secara praktikalnya, terdapat beberapa isu yang menimbulkan persoalan mengenai tahap sebenar pemisahan kuasa di Malaysia uh, antaranya termasuklah pengaruh kuat eksekutif terhadap legislatif uh, melalui kawalan politik majoriti serta lantikan dalam badan kehakiman yang sebelum ini dianggap kurang bebas ciri-ciri amalan adalah ahli eksekutif uh, juga merupakan ahli legislatif contohnya perdana menteri, menteri parlimen uh, dan juga uh, kuasa pelantikan kehakiman oleh Yang di-Pertuan Agong atas nasihat perdana menteri dan juga suruhan Jaya pelantikan kehakiman boleh membuka ruang uh, campur tangan. Dan untuk eksekutif pula menguasai uh, majoriti di parlimen melalui parti politik yang sama. Di sini dapat dilihat isu semasa uh, di Malaysia iaitu uh, antaranya kes 1MDB di mana skandal 1MDB ini yang memperlihatkan cabaran terhadap mekanisme semak dan imbang reformasi institution selepas Pemilihan raya umum ke-14 iaitu pada tahun 2018 yang memberi tumpuan kepada pengukuhan parlimen dan juga kebebasan kehakiman seterusnya peranan Suruhanjaya pencegah rasuah Malaysia SPRM yang kadang kala dipersoalkan dari segi kebebasan dan pengisytiharan darurat pada tahun 2021 yang mencetuskan perdebatan tentang sejauh mana kuasa eksekutif boleh mengatasi legislatif di sini kita dapat lihat perbandingan tiga negara di mana uh, Malaysia mengamalkan sistem hybrid uh, dengan ciri-ciri Westminster tapi mengekalkan elemen raja berperlembagaan iaitu ada pemisahan antara pengaruh politik parti pemerintah ke atas ketiga-tiga cabang uh, kuasa masih kuat. Dan seterusnya adalah Amerika Syarikat, doktrin pemisahan kuasa diamalkan dengan lebih uh, tegas dengan prinsip uh, checks and balance yang jelas termasuk kebebasan kehakiman yang kuat. Ah uh, seterusnya adalah the United Kingdom uh, yang mengamalkan sistem berasaskan parlimen yang menunjukkan bentuk pemisahan kuasa yang lebih fleksibel kerana eksekutif lahir daripada legislatif. Okey di sini terdapat empat uh, kepentingan pemisahan kuasa di mana uh, ia dapat menghalang penyelewangan kuasa, uh, menjamin kebebasan rakyat dan uh, meningkatkan akabiliti dan kekerusan. Seterusnya ia dapat menjamin kesadilan politik. Di sini terdapat isu-isu kontemporari -isu dan reformasi di Malaysia di mana kebebasan kehakiman sering menjadi tumpuan apabila wujud persepsi bahawa badan kehakiman dipengaruhi oleh kuasa politik atau eksekutif. Kebebasan kehakiman penting bagi memastikan sistem perundangan berfungsi secara adil, telus dan tidak berat sebelah. Uh, reformasi yang diperlukan termasuk uh, memperkukuh pelantikan hakim secara telus, menambah baik integriti kehakiman serta menjamin autonomi institusi mahkamah, daripada sebarang campur tangan politik. Dan seterusnya adalah pemerkasaan Parlimen. Parlimen sebagai badan perundangan tertinggi negara seharusnya memainkan peranan semak dan imbang terhadap kuasa eksekutif. Namun selama ini Parlimen sering dilihat lemah apabila keputusan kerajaan jarang ditentang oleh ahli Parlimen parti pemerintah. Reformasi penting ialah memperkasakan jawatan kuasa pilihan parlimen yang membolehkan penyelidikan bebas dijalankan serta memberi lebih kurang kepada pembangkang dan ahli parlimen bebas untuk bersuara. Ini akan meningkatkan ketelusan dan accountability kerajaan. Dan seterusnya adalah peranan suruhanjaya bebas di mana suruhanjaya bebas seperti SPR Uh, iaitu suruhanjaya pilihan raya SPRM suruhanjaya pencegahan rasuah dan juga suhakam perlu beroperasi tanpa pengaruh politik dalam realiti semasa wujud kebimbangan bahawa pelantikan atau keputusan suruhanjaya ini masih dipengaruhi oleh pihak azaletif reformasi uh, perlu untuk memastikan uh, suruhanjaya bebas mempunyai autonomi dari segi kewangan, pelantikan dan juga operasi supaya kepercayaan awam dapat dipulihkan serta integriti sistem pentadbiran negara terjamin. Dan yang terakhir adalah uh, politik campur tangan eksekutif di mana isu campur tangan politik dalam pentadbiran awam dan institusi kerajaan sering menjel, uh, menjejaskan kecekapan dan profesionalisme ah uh, perkhidmatan awam. Campur tangan ini boleh berlaku dalam pelantikan jawatan penting, uh, pemberian kontrak dan juga keputusan dasar yang sepatutnya bersifat neutral. Uh, reformasi yang diperlukan uh, ialah memperkukuh sistem tadbir urus baik, memisahkan fungsi politik dan pentadbiran serta memastikan penjawat awam bebas melaksanakan tugas berasaskan undang-undang dan juga etika profesional. Secara keseluruhannya, doktrin pemisahan kuasa merupakan asas penting bagi menjamin kelangsungan demokrasi dan takbir urus di Malaysia. Walau bagaimanapun, pelaksanaannya tidak sempurna. Usaha reformasi institusi serta kesedaran rakyat terhadap kepentingan semak dan imbang menunjukkan perkembangan positif. <tidak sempurna> bagi masa depan pengukuhan prinsip ini akan terus menjadi penentu kepada keberkesanan sistem pentadbiran awam di Malaysia sekian terima kasih